Bahagia Profesor Maja Dr. Dr. Muhammad Izhar Arif Selaku penceramah kita pada malam ini Muslimin, Muslimat, Hadirin, Hadirat yang dirahmati Allah sekalian Selamat datang ke Masjid Perodua diucapkan kepada tetamu Allah sekalian Sebelum kita memulakan ceramah berdana pada malam ini Saya ingin memberi peringatan mesra kepada para jemaah sekalian Mengenai SOP hadir ke masjid Iaitu memakai pelitup muka, membawa sejarah sendiri, menjaga penjarakan fizikal antara jemaah yang lain, telah menerima dua dos suntikan vaksin dan dan juga sihat tubuh badan. Bila seterusnya, uh, pada malam ini insyaAllah Masjid berdua mengadakan ceramah perdana yang akan disampaikan oleh Profesor Madia Datuk Dr. Muhammad Izar Arif yang akan membawa tajuk halal haram dalam kehidupan tanpa muwang masa saya menjemput uh, ha, Datuk Izhar untuk memulakan ceramah perdana Faliyah Tafadol Mashkur Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalam ala Rasulil Karim Wa ala adihi wa ajma'in Rabbi syrah sadri wa yasir amri Wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli amma ba'du Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pertama sekali kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan izin dan limpah kurnianya alhamdulillah pada malam ini kita dapat sama-sama berada dalam rumah Allah. Kita dapat sama-sama menghidupkan salah satu daripada sunnah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang kata Nabi man salaka tariqan yaltamisu fihi ilma sahalallahu lahu tariqan bihi ilal jannah atau kama qal sesiapa saja yang mempermudahkan urusan ilmu maka Allah akan mudahkan urusan mereka itu untuk masuk dalam syurga Allah azza wa jalla tuan-tuan puan-puan yang dirahmati Allah Allah Subhanahu wa taala dia menyebut dalam al-Quran sangat jelas Ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim Wa la taqulu lima tasifu al sinadukum al kadhib hadha halal wa hadha haram litaftaru ala Allah al kadhib in alladheena yaftaruuna ala Allah al kadhib la yuflihun mata'un qalilun wa lahum alim surah an-nahl ayat 116 sampai 117 tuan-tuan apa kata Allah Wala taqulu lima tasifu alsinatikumul kazib. Jangan sekali-kali kita ni tuan-tuan, puan-puan bercakap benda yang bukan bidang kita. Sebab ia akan membawa kepada apa? Kepada penipuan. Kita tak tahu dalam bidang apa ni automotif. Tak payah cakap tentang automotif. Nak buat perbandingan antara kereta A dengan kereta B, Produa dengan tu tak payah sembanglah. Takut menipu dia lebih. Ah, yang ni kata, oh sebenarnya peraduan begini-begini. Dia tak tahu apa pun. Bukan bidang otomotif. Dah menipu dah. Kat situ nampak dah. Allah kata apa? Jangan kamu biasa-biasakan bercakap benda yang bukan bidang kamu. Sehingga membawa kepada penipuan. Membawa kepada fitnah lebih-lebih lagi. Dan yang paling jelas, Allah tak bagi kita bercakap tentang hukum hakam kat sini. Dalam Facebook hari ni orang cakap tentang hukum hakam. Masya Allah. Mufti pun kalah tuan-tuan. Sungguh. Kadang-kadang bila tengok dia orang bercakap tu. Bagi hukum. Mufti pun dia orang pusing macam tu. Ya? Hari ni mufti wilayah. Dan timbalan mufti perlis. Naik uh, bukit dengan saya. Timbalan mufti perlis dia apa kerja di Jakim. Cuma dipinjamkan ke Perlis dan mufti wilayah persekutuan Datuk Dr Anhar uh, Datuk Dr uh, Lokman di wilayah persekutuan. Naik. Bayangkan kadang-kadang bila tengok netizen ni dia cakap tu seakan-akan -kan, mufti tu tak tahu apa langsung. Ha? Bukan seorang mufti, mufti dalam negara. Bila mufti-mufti ki, negara kita kita bagi 2 3 4 orang punya mufti punya pandangan dia kata Malaysia punya mufti tak ada pakai dia kata. Hudu. Kita pun bagi tahu kata ini fatwa antarabangsa Al Azhar. Dia kata Azhar dulu tak sama Azhar sekarang pula. Nah, ini kadang-kadang kita ni suka bercakap tapi benda tu tak tahu betul ke tidak. Lima tasifu al sinatukumul kadhib hadha halalun wa haram. Lebih-lebih lagi cakap ini halal ini haram. Ini halal ini haram. Awak tak tahu jangan cakap. Dalam bab ekonomi Islam, kalau tak tahu halal haram jangan cakap belajar ini dah dia pula nak pandai-pandai walaupun dia dia ada duit dia pandai bercakap tentang duit cari duit tapi jangan cakap bahalal haram oh okey kripto ni halal awak tahu mana siapa yang cakap halal fatwa mana kata halal kalau tak tahu jangan cakap Oh, apa nama kripto ni haram tiba-tiba ada pula satu keng. kata haram pula siapa kata haram nampak sekarang ni kan ekonomi baru kan dia panggil apa muamalat apa ni dia panggil uh, uh, musahamah jadidah dipanggil uh, dia panggil apa dia panggil pelaburan baru pelaburan kripto uh, bitcoin semua tu benda-benda baru perlu kepada fatwa yang baru jadi kalau kita yang bukan bidang tak payah nak cakap lah ni tiba-tiba kata oh ini haram yang ni pula bawah dalam komen kata tak halal bahkan wajib pula dah keluar wajib pula tengok tak boleh kalau bukan bidang tak payah cakap ini halal atau itu haram <li>taftaru 'ala Allahil karim sebab dia akan menyebab apa? Kamu menipu arahan Allah Azza wa Jalla. Kamu macam kita menyandarkan benda yang bukan nabi suruh. Itu bahaya. Menyandarkan benda yang Allah tak suruh. Innal ladina yaftaruna 'ala Allahil kadhib la yuflihun. Orang yang menyandarkan benda yang bukan daripada Allah Taala, bukan daripada nabi takkan berjaya. Kenapa tuan-tuan? Sebab jelas dalam Islam Nabi SAW dah bagi tahu kepada kita. Inna Allah farada faraida fala tudayyuha wa hadda hududan fala ta'taduha. Sebab Nabi bagi tahu dah. Allah telah memfardukan ke atas kamu kefarduan-kefarduan yang telah diwajibkan kepada kamu jangan kamu tinggalkan ia. Semayang jangan tinggallah. Tak. Allah dah tentukan. Semayang lima waktu, jangan tinggallah. Benda yang telah diwajibkan kepada kamu jangan ditinggalkan. Fala ta'tadu fala tudayyi'uha. Jangan kamu tinggalkan walaupun masa diberikan peluang kepada kamu. Kita diboleh jamak dengan qasar. Gunakanlah. Kalau tak mau guna, semayang pada masa dia. Jangan main-main. Ada orang dibuat tak tahu je tuan dia Biar majlis kahwin. Dia majlis kahwin start wu -wu. pukul. buku 12 dah. Uh, siapa nama tu? Pengantin dah mula makeup. Dah mula makeup, pakai baju apa semua. Azan tu dah make up. Katakan dah tersentuh laki tersentuh sana sini. Dah wuduk tak ada. Bila wuduk tak ada, majlis berlangsung asar tak semayang. Eh maghrib tak semayang, asar terlepas. Maghrib tak zuhur. Zuhur terlepas, asar terlepas, maghrib baru sempat nak ambil uduk apa semua. Orang ramai. Ha, Mujur je sekarang ni PKP orang buat pendek je. Start pukul 10.30 angkat nikah ke madlis, pukul 10, pukul 12 dah selesai. Buat ke hotel, lepas maghrib, isyak habis. Er, apa ni, pukul 10 habis. Pendek je sekarang. Tapi nak bagi tahu jangan kita sia-siakan masa yang ada. Kalau boleh kita ni tuan-tuan orang nak pergi kencing, boleh dia pergi kencing, betul tak? Musyarat hebat macam sebok macam mana pun kalau katakan azan ada masa kamu boleh pergi sembahyang, pergi sembahyang kejap. Betul tak? Kalau musyarat tu pendek boleh berhenti, tak apa lah lepas tu sembahyang. Isu dia katakan musyarat tu panjang, tak boleh nak cakap apa dah. Maka keluarlah sikit seorang. Seorang keluar pergi seganti ganti ganti ganti. Kalau mesyuarat tu sibuk sangatlah tapi takkanlah tuan-tuan semayang tu. Nah, meeting macam mana sampai tak sempat semayang ni tu tak faham juga saya tu. Jangan kamu tinggalkan benda yang telah diwajibkan. Dan Allah telah tentukan kepada kamu Hudu dan taduha. Had -had. hudud dan fala ta'taduha. Ada had-had. Hudud-hudud, hudud ni bukan yang hukuman hudud tu. Ini had-had yang kamu boleh lepasi dan kamu tak boleh lepasi. Ada benda yang kamu boleh buat, ada benda yang kamu tak boleh buat. Pun sama juga kata Allah Ta'ala. Kata Nabi SAW, jangan kamu lepasi had-had itu. Wanaha an asya' kuha. Allah larang kamu daripada buat banyak benda. Dan jangan kamu langgar larangan tersebut. Dan ada benda, tengok tadi Allah suruh. Dan ada yang Allah larang. Dan ada benda yang Allah diamkan. Kata Nabi wasakata an asya' rukhsatan lakum laysa biniysanin fala tabhasu anha benda yang Allah tak cerita kat kamu hukumnya halal atau haram nabi pun tak bagi tahu halal atau haram dah kamu diam sudah jangan cakap banyak contoh air ketum halal ke tak ha imam jeng imam Mesti orang tanya imam ni sebab atas pakai merah ni. Ni Syekh Azhar je pakai ni dengan imam-imam besar. Orang kata imam macam mana ni imam? Boleh tak makan minum air ketum ni? Saya pergi ceramah pun ada orang kampung hulu. Ni ustaz ni air ketum. Balik bertenaga. Banyaklah bertenaga. Air ketum dia sama macam air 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 apa? Air rebusan air tongkat ali apa semua tu lebih kurang. Ya? Cuma yang jadi jadi haram tu bila campuran-campuran yang bukan-bukan. Dia campur air ketum, lepas tu dia campur ubat gegat, dia campur penedol, dia campur dia campur benda pelik menyebabkan dia jadi tak ngantuk contoh. Ada sekali tu apa session TV dia tunjuk dalam TV macam mana uh, air ketum yang diharamkan yang geng-geng apa drabalori lori minum ni. Sebab dia seorang uh, anak dari Balori dia tanya saya dia kata ustaz, boleh ke ustaz? So mak apa ni ayah saya minum air ni dia bawa air tu tunjuk kat saya kat surau. Dia buka je ya Allah macam bau air longkang. Ui, saya kata air apa ni? Dia kata ustaz ni air ketum ayah saya saya sorok ustaz. Allah oh, saya kata busuk sungguh macam air longkang. Tapi dia kata kalau ayah minum mata kau jadi merah lepas tu dia jadi gagah semacam dia. Percampuran-percampuran ha, ini Tidak dibenarkan Sehingga kita pasti bahawa Tidak ada benda yang haram Sekarang ni kalau betul-betul ambil air ketum Ambil ketum saja, rebus, minum Tak apa Cuma dari sudut undang-undang lah masalah dia Sekarang ni kat Malaysia ni isu dia undang-undang Tu profesor-profesor dah kaji Dari sudut saintifik Daun-daun tu, macam tongkat ali Tongkat Ali ni kalau kita minum ada baik dia. Tapi kalau minum tak jaga, dia punya minum-minum air kosong macam ni, boleh rosak buah pinggang pula. Jadi tu sebabnya, jangan kalau benda yang Allah tak bagi tahu halal atau haram kau diam dulu. Biar mufti-mufti buat kajian. Biar profesor-profesor ni buat kajian. Nanti mufti-mufti akan tengok, akan bincang, tengok dari sudut sains, dari sudut hukum, boleh ke tak boleh. Ha tu dia. Itu yang Allah bagi tahu. Dan Nabi kata. Dan Allah bagi tak bagi hukum tu sebenarnya untuk apa? Sebab nak suruh kita ini mudah. Mudah. Dan Allah tak pernah lupa. Sebab ada orang kata Allah terlupa mungkin. Tak. Muslimin muslimat yang dirahmati Allah Azza wa Jalla. Sebab apa kita perlu tahu halal dan haram ni? Masjid ni, ya. contoh masjid uh, peradua kita ni, dia buat madih-madih kuliah-kuliah bulanan ada bulanan ada kuliah bulanan tuan-tuan datanglah kita ni bukan hanya boleh orang kata apa boleh uh, nak ingat sayang nabi semata-mata sayang nabi tapi ilmu tak ada tak boleh ilmu ni luas kena tahu akidah kena tahu tafsir kena tahu syariat kena tahu akhlak tu yang masjid-masjid di Selangor khususnya dia kembangkan kuliah-kuliah itu dalam bentuk topik tajuk dan di Selangor kena berkitab betul eh yang saya bawa ni pun daripada kitab-kitab. Agar kita tak sembang kosong gitu tak nak. Tapi masalah kita punya manusia ni pula. Perangai kita ni pula. Bila masjid surau buat kuliah-kuliah bulanan, kuliah-kuliah mingguan tak datang. Tafsir berapa ramai datang? Berapa ramai Ustaz? Sini. Kau tak ada kuliah tafsir sini? Ada kan? Anggaran berapa sini datang? Ha? Sampai tak sampai 10 tanya. Kalau kuliah tafsir tak sampai 10 Kira tahniahlah tuan-tuan Sebab apa? Sebab tafsir ni adalah benda penting Awak nak tentukan hukum Tafsir tu awak kena tahu Awak nak cakap dengan orang bukan Islam Tentang Islam Kalau awak tak tahu tafsir tak payah sembang lah Sebab Al-Quran itu adalah segala-galanya Kalau awak tak tahu macam mana Ha, tu itu sebabnya kita kena tahu hukum-hakam, kita kena tahu akidah, kita kena tahu tafsir, tahu hadis, semua tu baru kita boleh bercakap tentang isu-isu yang berkaitan dengan agama. Kalau tidak tak payah. Ini baca Quran pun tak faham tafsir macam mana kita nak keluar hukum. Tak sama tuan-tuan, jangan main-main dalam bab-bab hukum ni. Mufti-mufti pun nak bagi hukum cukup berhati-hati. Jadi kita yang bukan mufti ni nak bagi hukum mudah-mudah jangan. Jadi sebab apa? Islam dia suruh kita berhati-hati. Dalam bab hukum hakam. Pertama, Inna Allah Ta'ala yahkum ma yasha' la mu'aqibu li hukmih wa huwal hakimul khabir yahillu ma yasha' wa yuharrimu ma yasha' Ha, ah, sebab Allah Ta'ala saja yang boleh menghalal dan mengharamkan sesuatu. Allah haramkan arak. So, tak ada, jangan pertikai lagi dah. Baru ni ada chef dia kata apa masalah arak ni? Kenapa yang kita risau sangat arak ni kata? Arak yang haram tu kita minum macam ni, minum, haram. Sekarang ni arak ni yang kita ambil letak dalam kuali. Dicampur dengan apa? Dengan dengan Allahumma salli ala Muhammad dengan macam kangkung kan? Kangkung masak kangkung dia akan bubuh wine. Kalau pergi ke hotel-hotel besar, Donat yang kita makan tu ada wine, white wine. Dia ada rasa perisa wine. Tapi masalahnya tuan-tuan dan -tuan, puan, chef ni kata apa? Bukan orang makan donat tu mabuk, ah ha, dia kira, kira mabuk. Dan dia ada asas, asas dia apa dia asas dia? Asas dia ma'askara, qaliluhu wa kathiruhu haram dia kata. Benda yang memabukkan sikit pun haram, banyaknya haram yang lawaknya dia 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 tak tahu hukum ni. Dia orang, orang uh, tukar masak. Pakar dalam bab masak. Tukar masak ni lagi tinggi topi lagi alim lagi dia. Semua makanan dia boleh masak. Jadi dia kata, sekarang ni bila kita bubuh dalam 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 donat, bubuh dalam makanan, dah tak rasa apa mana mana ada orang mabuk. Dia faham salah. Sebenarnya yang Nabi kata, semua asalnya Arab. Ha, dia faham dia faham bila dah jadi donat. Bila makan donat tu tak haram dah. Sebab arak dah jadi donat. Tak betul. Sebab masalah sekarang donat tu halal. Tapi diambilnya arak yang dari najis itu dimasuk dalam donat sebelum masak. Dimasak donat tu jadi najis. Sebab Nabi kata arak tu yang memabukkan ni minum banyak haram. Minum sikit pun haram. Sebab ia mabuk asalnya. Tuan-tuan faham tak ni? Ha, ni dipanggil usul fik. Jadi nak tentukan hukum tu haram tak haram, tengok asal dia apa benda. Oh asal daripada arak, memang tak boleh makan lah. Walaupun dia guna saintifik, dah masuk dalam kuali, sudah keluar dia punya ruap, lah apa semua dah tak ada. Jadi kenapa kita nak haramkan? Oh ayat dia memang agak mengejutkan orang Islam. Saya bagi perumpamaan macam ni lah. Okey, apa beza arak dengan air kencing? Sama tak? Ini air mineral. Arak dengan air kencing. Kata ni arak, batu air kencing. Ji, apa beza? Ha? Sama kan? Arak haram. Sebab najis. Sebab Allah kata rijsun. Najis. Kencing. Haram. Najis kan? Najis. Bijak arak dan air kencing tak ada bezanya dua-dua najis dan haram diminum dan dimakan okey kita kata arak tu najis tetapi bila kita ambil arak letak dalam kuali dia akan hilang wap dia dah habis betul tak so kita masak nasi goreng ke kita masak uh, apa tauhu ke apa benda dah tak ada dah okey bagus bijak kamu ambil air kencing kenapa tak ambil satu air kencing satu sudu letak Keringkan dulu dalam kuali tu. Ada kamu berani masukkan mi pula. Kak, macam mana kak? Okey tak? Agak ha, kak? Ambil ambil air kencing. Tak, jangan ambil air kencing orang lain. Ambil kencing tu imam pun jangan. Ambil air kencing suami kita. Oh sayang sangat kat suami. Ambil satu sudu je. Zah, letak dalam kuali. Dia kering. Zuh, kena api. Zuh, terkeluar. Uap ha, wak semua dah hilang. Kita pun ambil minyak bau bubur. Bila masak, Sayangnya saya ke awak, air kencing awak pun saya buat mi. Boleh tak makan? Tak boleh. Najis, benda yang sama. Tapi kadang-kadang orang ni dia dia cakap dulu baru dia fikir hukum tu. Sebab yang cakap itu chef. Dalam bab hukum dia bukan isu chef. Dia bukan isu bab masak. Tapi isu dia daripada mana asal benda tu. Itu yang kena-kena faham. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah. Jadi benda yang Allah dah haramkan no kom, no kompromi dah. Judi sebagai contoh. Uh, kita nak halalkan judilah. Eh bukan halal, nak benarkan judi untuk non muslim. Ya. Okey, tak apalah orang non muslim boleh lah. Dia nak judi, biar dia berjudi. Tapi boleh tak kita nak benarkan judi itu kalau orang bukan orang Islam nak masuk kalau duit tu dapat? Banyak dia infak sikit lah pada masjid. Boleh tak? Tak boleh. Haram tetap haram. Tak ada kompromi dah. Jadi pemimpin dia ada hak untuk melarang judi tu. Boleh tak ada masalah. Bahkan judi ni pun kalau tanya orang uh, apa bukan Islam pun dia orang pun pening. Masa untung-untung lah. Masa kalah bunuh diri. Nampak tak? Mudarat tu tak ada. Jadi oleh sebab itu Allah sahaja yang boleh mengharamkan dan menghalalkan sesuatu. Hari ini mufti-mufti halalkan sesuatu benda. Semuanya berdasarkan Quran. Mana ada? Macam contoh, mufti-mufti. Seluruh dunia halalkan vaksin. Nah, semuanya berdasarkan Quran. Mana ada benda-benda yang uh, dibuat-buat? Tak ada. Allah suruh kita berubat. Fatadawau. Nabi kata, berdubatlah. Termasuk zaman Nabi SAW. Tuan-tuan pergi Mekah. Saya rasa dalam ramai-ramai ni semua dah pergi Mekah. Betul tak? Kalau pergi Mekah. Tuan-tuan perasan tak? Kita akan dibawa jalan ke... Uh, Ladang Unta. Ustaz pernah pergi Mekah? Tak pernah? Ustaz? Haji? Tak pernah? InsyaAllah sampai tak lama tu. Siapa pernah? Haji? Sampai dah? Haji? Siapa tahu insyaallah sampai. Sampai. Siapa yang sampai? Nih. Ah ha, Haji belakang sampai dah. Alhamdulillah. Haji sampai nak dekat ladang unta. Ha. Bila sampai ladang unta, perasan tak ada orang jual air unta. Eh air unta, air kencing unta 30 rial. 30 rial. Nilai dia 30 rial. Kadang-kadang ada yang murah tu dapatlah 20 rial. Susu unta 5 rial. Mahal kencing daripada susu. Saya duduk Arab lama tau. Saya tak minum air kencing unta. Saya tak minum air kencing unta. Tapi kita buat kajian. Air kencing unta ni boleh minum tak? Memang Nabi pernah suruh para sahabat. Yang datang ketika itu cirik-birit. Masa tu Nabi SAW suruh minum air kencing daripada unta sekian. Nabi tunjuk unta sekian. Air kencing tu diminum sikit seorang oleh para sahabat. Yang datang sakit cirik-birit tu. Maka mereka semua sihat. Air kencing tu pula campur dengan susu. Dan ketika itu, sahabat-sahabat ni cirit-birit, sakit perut. Maka, apa kesimpulan yang saya boleh buat kat sini? Sebab saya buat kajian ni. Pertama, dalam keadaan darurat. Tidak ada ubat lain kecil. Masa tu, teknologi yang ada Nabi SAW. Nabi tahu, ubat ni boleh selamat. Jadi, terbukti semua sihat. Satu, itu mukjizat Nabi mungkin. Nombor dua, dalam keadaan darurat. Dua. Nombor tiga. Unta yang Nabi tunjuk tu. Kemungkinan unta itu adalah unta yang ada hubung kait dengan mu'jizat Nabi. Nampak? Nombor empat. Tidak boleh kita nak haramkan air kencing unta itu sebab dalilnya jelas Nabi benarkan minum air kencing unta. Maka ulama' kata boleh minum. Boleh minum tapi makruh tanpa sebab. Ha nah, ni perbincangan ni. Bila kita pergi Mekah pula, orang beli terus. Beli air kencing warna kuning. Dia togak gitu. Saya dulu Arab lama pun saya tak minum, tuan-tuan. Saya tanya orang Arab yang jual tu, saya kata, "Syekh, sebab yang jual tu orang Arab Badawi, orang orang, orang kampung tu." Saya kata, "Kau jual lah Arab, kenapa kencing lagi mahal?" Dia kata, Kencing lagi laku dia susu. Lepas tu yang kedua, dia kata, ini dawak, ubat. Dia kata, dia kata ubat betul lah hadis Nabi. Saya kata, dalam ramai-ramai, yang paling laku, yang ramai beli ni, siapa? Dia kata, orang Melayu ramai beli. Orang Arab tak beli. Orang Arab, kawan-kawan saya, saya tanya kawan-kawan saya, orang Arab tu, no? Kalau pergi ke kandang unta tu kamu beli tak? Alah apa dia? Wallahi la nasyrabul baul. Kami takkan minum air kencing. Nampak? Orang Melayu kita minum. Lepas tu jemaah saya berapa ramai minumnya cirik-birik dua hari. Minum ke cirik-birik dua hari. Ah, jadi benda lain pula. Itu sebab apa-apa pun dengan ilmu. Jadi maknanya Nabi masa tu Nabi suruh bubat. saya nak bagi tahu bubat ketika itu dengan benda yang haram dibenarkan. Tambah zaman sekarang. Zaman sekarang tak ada lah ubat semua haram. Tak ada. Tapi cuma bila ada orang kaitkan dengan dengan ubat-ubat semasa. Memang tak dapat dinafikan. Memang ada ubat yang digunakan gelatin babi. Ada. Tak boleh nak buat apa. Sebab dalam keadaan darurat. Itu sebabnya. Kita nak halalkan satu benda. Nak haramkan satu benda. Mesti balik pada Quran dan Sunnah. Macam tadi. Nak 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 ambil ubat yang haram balik kepada Quran dan daripada sunnah Nabi iaitu uh, kencing unta. Allahu akbar. Hebat kan? Itu yang pertama. Nombor dua, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Kenapa perlunya kita ini tahu tentang halal dan haram agar kita tidak bercakap tentang halal dan haram kecuali orang yang pakar dalam bidang itu. Kata para ulama, la yajuzu li ahadin, iaitu haram bagi seseorang an yatakallama fil halal wal haram illa al ulama al alimin bil kitab wa sunnah kamu tak boleh bercakap tentang halal dan haram kecuali yang cakap itu adalah ulama-ulama yang tahu tafsiran al-Quran dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam kalaulah hadis Nabi pun dia tak boleh beza antara hadis sahih dengan hadis dhaif ah tak payahlah cakap Bahaya. Jadi itu sebabnya, tuan-tuan. Allah Subhanahu Wa Taala dah pesan dalam surah Nahl ayat tadi, ayat 116, "Wa taqulu lima tasifu ta al-sinatukum kadhib hadha halalun wa hadha haram." Jangan. Sebab takut nak kita bercakap benda yang salah. Sama isu macam isu vaksin. Tuan, tuan nak cakap tentang vaksin, tuan, tuan kena banyak membaca. Saya terlibat dengan dengan apa? Dengan uh, dat, uh, ni dengan apa? Dengan dengan fatwa, fatwa, fatwa vaksin. Seluruh dunia saya baca. Saya juru cakap jakim. Maknanya orang luar, bukan bukan orang jakim. Saya yang orang luar yang bercakap tentang isu vaksin. Vaksin ni salah satu usaha kita nak lari daripada masalah lah cari jalan. Kalau tidak, kes makin tinggi, makin tinggi, makin tinggi. Ekonomi makin teruk. Orang kena buang kerja, makin ramai. Budak-budak tak dapat kerja, makin teruk. Saya tahu sebab saya jaga jaga pelajar. Hantar 500 orang pelajar, seorang pun tak dapat kerja. UKM ni, 5 universiti terbaik negara, tak dapat kerja. Tanya dekat universiti-universiti universiti lain, dia orang kata benda yang sama juga. Ada lepasan BA tapi gaji bagi 800 macam mana? Dia tak ikut standard. Jadi nak bagi tahu tuan-tuan. Bila kita tengok tu apabila ulama-ulama ni dia bercakap semuanya berdasarkan kepada hujah. Saya tak berani nak cakap tentang saintifik. Proses-proses tu tak berani sebab bukan bidang. Cuma macam mana mufti-mufti ni tentukan hukum? Tuan-tuan, ni. Pakar-pakar perubatan, pakar-pakar uh, daripada apa? Saintis, pakar-pakar uh, yang buat apa? Pharmaceutical bentang depan semua mufti-mufti. Seluruh Malaysia ni. Yang luar negara pun sama juga. Seluruh Malaysia. Data satu, data dua, data tiga. Pembuatan dia begini, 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 begini. Semua dibentang dengan detail. Lepas tu dalam kalangan mufti-mufti lepas dengar tu bukan mufti ambil buta-buta tak. Masuk pula musyarat muzakarah jua. Bincang pula sama-sama ni nak nak pakai kaedah apa ni. Nak haruskan di, di di Selangor harus tetapi menjadi wajib bila arahan itu datang daripada kerajaan negeri. Betul kan? Sirah fatwa Selangor. Maknanya AJK surau, AJK masjid, imam surau, sekolah agama di Selangor telah diarah oleh kerajaan negeri Diarah oleh madli agama Untuk ambil, maka wajib ambil Sebab apa? Arahan itu datang daripada pemimpin Itu sirah fatwa Negeri Selangor Oleh Datuk Dr. Anak Haupe Jadi kita ni kena ambil lah sebab apa? Sebab diorang dah kaji dah Kesan dia Ada orang kata dekat Jerman Ada 30% Yang tak ambil vaksin Jerman tempat maju ha, Betul fakta tu kamu baca juga fakta lain. Berapa ramai yang dalam ICU. Semua daripada 30% tu. 70% daripada mana? Daripada orang yang tak vaksin. Yang vaksin tetap kena. Siapa kata saya dah vaksin dua. Ustaz dah vaksin dua. Haji dah vaksin dua. Tadi pun sebut. Tak boleh masuk kalau tak ada dua vaksin. Yelah. Siapa kata kita tak, tak akan terjebak. Boleh kena? Cuma tak boleh... Dia tak boleh pindah daripada uh, tahap satu ke tahap dua. Dia boleh berpindah. Tahap dua ke tiga tu sukar. Tiga ke empat amat sukar. Uh, Sangat-sangat uh, sukar. Masuk ke lima lagi-lagi sukar. Dia dia ada stage-stage dia. Itu dia orang semua tu ada data tu. Saya tanya kawan-kawan pakar-pakar -kawan, uh, bedah ataupun doktor-doktor perubatan. Eh. Dia kata memang kalau kita tengok data menunjukkan. Yang vaksin macam ni. Dia akan duduk di stage 1, stage 2. Paling ramai. Kat Sarawak baru ni kan. Yang 90%. Yang duduk tahap 1, tahap 2. Sebab masa tu kena adalah yang apa delta tu. Nah, tahap 1, tahap 2. Lepas tu okey. Lepas tu yang ramai kena 90% tu budak-budak yang tak vaksin. Budak-budak muda. Sebab yang tua-tua ni dah, dah dah kena vaksin. Alhamdulillah dia orang anti antibody kuat. Tu sebabnya dalam bab-bab ni kita bukan saja-saja bagi hukum tak. Mufti-mufti bukan saja-saja bagi hukum. Semuanya berdasarkan kepada dalil-dalil yang kuat dan perbincangan hujah yang kuat. Itu nombor dua. Tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi kita tak boleh nak cakap kecuali mufti-mufti yang cakap. Nombor tiga. <tuh> Innal muharramat al-makhtu' biha madhkuratun fil Quran was sunnah. Kena ingat. Benda yang jelas telah diharamkan oleh Allah tak boleh nak bincang-bincang lagi dah. Sebagai contoh Allah Taala qul ta'alu utluma Kul taala wa atlu ma harrama rabbukum alaikum an la bihi shay'an. Allah haramkan kita syirik. Lagi tak boleh nak bincang dah. Tak boleh kita kata tak apalah sekali-sekala kita apa? Bab baru, -baru ni ada orang tanya saya dia kata ustaz. Boleh tak saya nak buat cara hidup ni macam syaruhan ni kata. Saya kata apa masalah syaruhan? Saya enggak kan ikut sangat Syaruhan ni kejap-kejap dia kata dia masuk dekat kuil, kejap -kejap dia semayang dia pergi haji, dia pergi umrah apa semua tu. Boleh ke? Saya kata tak boleh. Lakum dinukum wali adin. Kita tak boleh ikut agama orang bukan Islam. Benda tu tak boleh kompromi. Tu sebab tak boleh pakai baju <coughs> sami tu. Kan baju sami warna kuning kan. Tak boleh pakai. Nak pakai baju padri tak boleh. Kita ada identiti kita. Tak boleh nak pakai baju yang sami pakai. Tak boleh nak pakai baju yang yang padri pakai. Sebab apa? Kita ada identiti kita. Nak pakai salib. Tak boleh. Sebab Allah tak bagi. No compromise. Sebab apa itu adalah haram di sisi Allah Azza wa Jalla. Itu yang dia bagi tahu tu. Bak-bak haram tak boleh nak cakap apa. Innal muharamat maktu' biha madhukurah. Tak boleh nak bincang dah. Contoh. Buat washam. Washam ni tattoo. Sekarang ni orang Melayu, Islam pun ramai buat tattoo tau. Dia Islam. Kalau yang saudara baru yang masuk Islam. Yang masa dia masuk Islam tu. Dia dah ada tattoo tak apa. Isu dia sekarang. Kalau kau dah Islam pergi buat tattoo. Lepas tu tunjuk pula dekat Instagram habis. Orang pun cakap. Tak boleh. Sebab haram tu dah tak boleh. Al Nabi la'anat orang yang buat tetu. Dan juga yang memohon untuk ditetukan badannya. Kenapa buat? Semua ada. Allah la'anat orang yang mengubah ciptaan Allah. Hari ni orang ubah lah. Ilah, oh, Saya buat buku apa nama, uh, pembedahan kosmetik dalam Islam. Empat mazhab. Tuan-tuan, bila saya baca, ya Allah, pelik-pelik orang. Di Taiwan, uh, apa di Korea. Korea ni tempat besar. Tempat penghasilan pembedahan kosmetik terbesar dunia. Itu kalau tuan-tuan tengok cerita Korea, orang, orang muka Korea semua sama lebih kurang. Betul tak? Bisa tengok Korea? Pecah rahsia. <laughs> saya tengok sebab pernah tengok wajah tu. Lebih kurang semua. Kecil, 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 kecil. Dia punya sebab sana dah jadi common. Okay, macam anak saya, umur 16 tahun, 17 tahun, lulus puasa. Bapak nak bagi hadiah apa? Bapak bagi hadiah ubah hidung. Buat kosmetik. Lah. Seminggu dia orang boleh dapat data. Eh, dia orang tunjuk pada tahun bila, saya tak ingat. Seminggu dia orang boleh dapat daripada kos pembuatan ataupun income daripada pembedahan kosmetik 15 juta dolar. Seminggu. Bukan orang Korea datang, orang Malaysia datang, orang Singapura datang, orang tu. Sebab memang Korea ni di, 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 di apa, di, di, dirangka di untuk menjadi hub kosmetik dunia. Pada awal 90-an, awal 80-an, dia orang antara negara yang termundur. Sekarang termaju. Apa dia orang buat? Dia orang habis hampir dekat 5 bilion buat kajian. Nak majukan negara ni, dia orang buat kajian. Apa benda yang kita boleh buat untuk negara kita maju ni? Dia buat kajian, buat kajian, buat kajian. Oh. Setiap negara ada artis. Setiap negara ada penyanyi, pelakon dan sebagainya. Setiap negara ada pemimpin. Nak nampak handsome dan muda. Jadi dengan kajian tu diorang buat. Kita nak jadikan Korea tempat kosmetik dunia. Satu. Diorang mulakan. Alhamdulillah. Berjaya lah diorang. Sebab dia orang ada idea. Berjayalah. Dengan izin Allah Ta'ala. Bila orang dah datang, satu dunia datang, semua daripada US datang, baiki itu, baiki ini, yang perempuan buat payudara, buat punggung, apa semua. Semua buat. Hatta nak menjadikan alat kelamin perempuan tu ada anak, jadi anak darah balik pun. Dia orang boleh buat. Oh, macam-macam. Saya jumpa seorang dekat Kuala Lumpur. Ni, dagu dia ni, ke depan. Hidung, Tinggi tu. Tinggi. Asal ni kemik. Orang Jawa. Memang kemik. Memang kalau gambar asal kemik. jari tajam. Lepas tu. Dia pergi buat kat Korea. Dia balik-balik tak sedap duduk. Dia kata tak best lah nampak tinggi. Dia pergi pula Turki. Potong. Jadi pendek pula. Pergi-pergi tak puas hati. Pergi balik Korea. Tambah sikit lagi. Lah jadi macam kereta... Perodua tambah... Tambah seketing tau. Saya kata, saya tanya berapa kos hidung saya. Dia kata kos hidung saja dia habis hampir tujuh ratus ribu ringgit. Hidung saja Pak Cik. Tak masuk dagu lagi. Tapi dia kata, saya Ustaz, saya tak buat yang besar-besar. Hidung saya, orang kata apa? Saya tak buat besar-besar lah. Maksudnya saya tak buat macam ubah. The whole wajah tak ada. Dia ambil hidung dengan dagu je. Nak, sebab muka saya cantik dah dia kata dia puji diri sendiri pula. Dia tambah dagu sikit, hidung bagi naik. Dah, cukup. Dia kata ada kawan dia, ni, tambah dah, ni, uh, apa? Dahi, bagi depan sikit. Dagu, ke depan. Bila tengok depan dah jadi ke depan, dah sangat pula. Dia tambah pula sini depan. Dia tambah pula hidung. Bibir, dia tebalkan pula. La ilaha illallah. Dah jadi apa? Penguin terus. Jadi muka lebih kurang sama tau. Cuba berhati. Kalau tak percaya, tuan-tuan cuba kaji. Di Korea, dia orang percaya. Bila dah jadi macam tu, apa dia orang buat? Bila dah orang semua datang satu dunia, tuan-tuan puan, -tuan -tuan, kita sambung selepas ni ada sikit saya nak tambah apa yang Korea berjaya buat sehingga sekarang dia termasuk daripada negara-negara maju dunia. Sekarang ni Korea dengan Jepun sedang berlawan antara dua. Jepun teknologi mereka dari sudut kosmetik. Kita jumpa selepas ini. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاة الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح أو <applause> لا Tuan-tuan dan -tuan, yang dikasih sekalian. <coughs> itu yang dilakukan oleh uh, Korea ya untuk nampakkan kosmetik itu berjaya bila orang semua dah datang barulah dia buat apa? Dia buat kajian pula untuk membangunkan sebuah negara dia. Jadikan negara dia tempat pelancongan sebab bila datang takkan datang seorang dia akan dat orang datang dengan family. Jadi jadilah macam winter sonata punya tempat. Dia buat tanaman, dia buat macam-macam perancangan perancangan bandar untuk teroris Allah. Tu dia orang ni kadang-kadang dia orang buat kajian kalah negara Islam. Sebenarnya negara Islam macam Arab Saudi, macam negara-negara yang uh, Arab sebenarnya yang banyak tempat yang boleh dijadikan tempat sejarah. Tapi sayang sebab orang Islam ni bergaduh sama sendiri tengok Syria. Syria ni tuan-tuan, saya besar kat Syria. Bayangkan tuan-tuan Syria ni apa yang tak ada? Kubur para nabi. Kubur para sahabat, kubur wali-wali Allah. banyak ya Allah tempat boleh tempat ziarah. Zaman Salahuddin Ayubi boleh ziarah. Tapi tuan-tuan sebab kita ni bergaduh sama Islam, hancur negara tu. Saya antara dulu saya pernah cakap kata satu hari nanti aku nak bawa orang Malaysia datang ziarah kubur Imam Nawawi yang kita sebut Imam Nawawi, Imam Nawawi kan. Kubur dia atas dia ada pokok. Pokok dia dua pemeluk orang orang lelaki. Luk besar gitu. Pokok dah mati. Tapi makin membesar, makin membesar, makin membesar. Itu orang panggil kubur wali-wali Allah. Dia punya kayu-kayu tu. Dia buatkan tasbih. Dia panggil tasbih iman nawawi. Dia panggil kayu iman nawawi. Dekat nawa. Hancur tu dah habis semua. Kena bom. Tak ada apa dah. Suatu hari nanti anak saya atau cucu saya kata nak uh, tahu Imam Nawawi meninggal dekat mana? Imam Syafi'i punya anak murid. Dalam kuat dalam masa Syafi'i. Meninggal dekat Syam. Dekat Nawa. Nak pergi tak ada. Habis hancur lah. Kubur sahabat Khalid bin Walid sampai. Hancur tuan-tuan. Tu, tu. Tak ada lah. Kubur Khalid bin Walid. Tepi tu kubur Umar bin Abdullah bin Umar. Khalid bin Walid sahabat Nabi. Abdullah bin Umar sahabat yang muda. Yang sangat banyak meriwayatkan hadis habis hancur tuan, -tuan. kena bom sedih tuan, tuan sebab apa kita orang Islam bergaduh orang bukan Islam mengkaji dan mengkaji dan mengkaji sehingga negara itu menjadi maju sedih itu yang ketiga yang saya katakan tadi bahawa mereka nak ubah ciptaan Allah Taala ni sebab apa sebab nak kata ini mengikut peredaran zaman tak boleh Allah dah haramkan tak boleh cakap apa nak. Kalau haram ubah hidung tak boleh. Yang boleh ubah ni apa benda? Yang dibenarkan untuk cocok orang yang kena stroke saja. Orang kena stroke, dia lari muka ni, sengit. Sengit. Bila sengit, dibenarkan untuk cocok botox ke apa saja ke untuk betulkan balik wajah dia. Itu dibenarkan. Kalau penjawat awam kerajaan, memang kerajaan bagi. Tapi kalau nak ubah saya saja tak boleh. Tengok sampai peringkat tu dibenarkan. Nombor empat, no, tuan-tuan, puan kita kena tahu dalam Islam yang Allah haramkan secara jelas yang banyak Allah haramkan secara detail iaitu bab dia panggil apa tak tinusus bi zikri muharramat mukhtassah bi minal anwa' minal matu'umat benda-benda yang melibatkan makanan riba haram melibatkan duit makanan. Nombor 2. Halal haram dalam makanan. sebagai contoh Allah sebut dalam surah Al-Maidah. Hurrimat 'alaikumul maitah. Allah haramkan bangkai. Bangkai semua benda tak boleh makan. Nombor 2. Daging darah mengalir. Sekarang ni orang tak makan darah mengalir. Orang makan da plasma darah. Baru ni kita dah fatuakan Selangor haramkan plasma darah daging eh nak bagi daging tu fresh kita bubuh plasma darah dalam darah dia orang uh, apa di China apa dia orang ambil darah-darah yang daripada rumah penyembelihan babi lah banyaknya babi dia orang akan masuk dalam makmal dalam kilang dia pisahkan 55% adalah plasma darah 45% tu dia buang-buang dia ambil plasma tu letak dalam makanan-makanan moden haramkan juga. Itu je. Yang lain tak ada masalah. Waddam, darah mengalir. Daging khinzi. Sekarang ni orang tak makan daging khinzi. Orang tak makan daging, orang kita tak makan. Tapi dia makan apa? Plus dia panggil DNA DNA babi. Dia tak makan babi lah. Tapi dia makan apa? Gelatin babi. Ubat. Ada gelatin babi. Dekat kapsul tu. Allah macam-macam tuan-tuan. Semua itu Allah sebut dan yang disembelih bukan kerana Allah Subhanahu Wa Taala. Yang lain semua dibenarkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala untuk makan. Tapi yang peliknya kita cari yang haram tu yang saya tak faham tu. Yang haram kita cari. Maka beringatlah. Agar kita ni tahu yang mana halal yang mana haram. Allah haram halalkan kita pakai semua pakaian-pakaian yang yang cantik. Baru ni saya bagi kat satu tailor, tailor tu cerita. Dia kata ustaz, Kebetulan ada orang Melayu Islam kita masuk buat baju. Buat seluar. Dia cakap kat saya, Ustaz, Ustaz tahu tak dia buat seluar dengan baju berapa kos dia semua sekali? Dia buat seluar 10 helai, dia buat baju ada 12 helai, semua kos dia 113 ribu. Dia kaya lah. Seluar dia saja 10 ribu selai. Ada satu tu dia kata Ustaz. Sebab apa mahal sangat? Dia kata ustaz orang duit tak tahu nak buat apa Ustaz kita ni duit Duit banyak guna Dia orang tak ada guna tak tahu nak buat apa Beli Halal tak? Halal Harus tak? Harus sebab dia kaya Dia memang kaya Tapi kalau orang tu tak kaya Duit tak ada Kerja kerajaan pakai seluar Harga 10 ribu insyaAllah SPRM datang Selesai masalah macam mana awak macam tu? Betul tak? Ya Allah bagi tahu cantik lah. Nak pakai baju pakai. Tapi orang pergi cari juga sutera untuk orang lelaki. Kenapa? Ha, Islam tak benarkan. Yang terakhir, tuan-tuan perempuan yang dirahmati Allah. Inna Allah ta'ala wa huwa rahimun bi'ibadihi qad ahallana minat tayyibat. Sebenarnya Allah tu maha, maha penyayang. Dia benarkan kita ni tuan-tuan. Makan selain apa yang Allah sebut dalam Quran dan surah Maidah tu kau tuan makan, makanlah tak ada masalah. Tapai. Tapai halal ke haram? Oh cepat jawab halal lah. Halal kan? Halal. Kalau ikutkan alkohol dalam dia boleh mencecah sampai 3%. Tapi halal sebab tak mabuk. Ia tak memabukkan. Dah bahkan ada yang kata paling rendah 1. Point berapa persen? Tinggi. Tapi halal. Makanlah. Kecuali tapai itu daripada negeri-negeri tertentu. Antara contoh Sarawak. Ah ha, tu kena ingat. Kau makan silap bulan jalan. Sama juga macam air tuak dia. Air tuak Kelantan okey, Terengganu okey, Johor okey. Sarawak jangan. Tanya dulu ni ni mabuk tak mabuk? Sebab tuak Sarawak, Sarawak ni minum insya-Allah jalan kita. Sebab kawan saya kena dah. Dia pergi mengajar kat sana. Mengajar PJJ, UKM. Sampai-sampai dia tengok air tuak. Dia minum air tuak. Dia minum satu cawak, satu apa, satu botol. Jalan terus pagi esok orang bangun. Sedar-sedar dia. Mabuk. Ha, kuat. Budak-budak Sarawak tanya. Kenapa? Ustaz kenapa pening? Saya minum air tuak. Allah, mak, Tuak kat sini kata tanya ustaz. Dia ada yang orang Islam buat, yang bukan Islam buat. Kalau yang bukan Islam, jalan. Dia sama macam Todi juga. Mabuk. Ha, tu kena ingat. Sebenarnya, Allah Ta'ala ni maha kaya. Dia mudahkan semua benda. Tak ada. Makanan semua boleh makan. Selagi apa benda yang Allah tak sebut, haram. Pakaian. Nak pakai, pakailah. Tak ada masalah. Selagi mana ia mampu untuk kamu, halal. Selagi mana tidak ada dalam Quran yang mengharamkan. Jadi, muslimin muslimat yang dirahmati Allah. Tajuk kita malam ni pun sangat umum. Untuk kita faham bahawa halal haram itu sangat penting. Ada orang dia kata haramkanlah Facebook. Tak boleh. Kita tak boleh haramkan Facebook. Sebab Facebook ni digunakan untuk apa? Untuk kebaikan ni. Tengok. Macam semalam saya live. Dekat PMB. 153 ribu. Live malam tu. Depan Tun Arifin, Tan Sri, Daud, Dr. Daud, Daud Bakar. 157,000 ribu. Adakah haram? Tak haram. Digunakan untuk penyebaran tentang wakaf. Jadi kita tuan-tuan dan puan nak halalkan haram, nak halal atau haramkan mesti balik kepada fatwa-fatwa ulama. Jadi insya-Allah tuan-tuan dan puan semoga Allah Taala merahmati kita dan kita cubalah sama-sama kita mendalami agama kita ini sebaik-baik mungkin. Jangan kita ini orang kata apa? Pentingkan diri sampai peringkat kita buat benda yang bercanggah dengan syariat. Semoga Allah Taala merahmati kita dan doalah tuan-tuan dan puan semoga COVID ini berakhir. Tak tahulah masuk endemik ke tidak. Tapi yang pasti dia berakhir. Ya, doa yang terbaik. Kita nak buka masjid macam biasa. Dan kita nak boleh mengajar macam biasa. Sekarang ni pun arahan dibenarkan lepas azan dalam 10 minit saja. Lepas tu kena berhenti kerana itu adalah arahan pihak Jabatan Agama Islam Negeri-Negeri. Apa yang baik daripada Allah yang kurang daripada saya. Wa billahi taufiq hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa'azulah syaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله الله فقهنا في الدين وعلمنا التأويل وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله